Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua ahli dan penyokong Parti Warisan, khususnya dan rakyat Sabah Abdi. Setelah memperhalusi pelbagai aspek dari segenap sudut pertimbangan, termasuklah selepas mengambil kira hala tuju gabungan parti dan pandangan akar umbi di kawasan yang kami wakili, maka kami dengan ini mengisytiharkan keluar Parti Warisan dan memilih berkhidmat sebagai ADUN bebas serta menyatakan sokongan kepada Kerajaan Negeri Sabah di bawah pimpinan yang amat berhormat Datuk Seri Panglima Haji Hajiji Haji Nor selaku Ketua Menteri, dengan harapan agar kami dapat meneruskan khidmat baik kepada masyarakat yang kami wakili. Kami ingin mengucapkan jutaan terima kasih dan memohon kemaafan kepada Presiden, rakan-rakan dan penyokong parti. Seiringan dengan itu, kami melepaskan semua jawatan dalam parti, sama ada di peringkat bahagian atau di peringkat ahli majlis tertinggi. Kami berpandangan bahawa sudah tiba masanya polemik politik dan juga sebarang tindakan untuk mewujudkan ketidakstabilan kepada kerajaan perlu dihentikan. Jangan terlepas daripada sebarang informasi terkini daripada pihak buletin kita. Jangan lupa like, komen dan subscribe sebagai tanda sokongan anda kepada kami serta kongsikan video kami di media sosial Facebook, Instagram, WhatsApp Group dan Twitter. Semoga kita semua sentiasa dilindungi daripada segala wabak penyakit, dijauhkan dari sebarang bencana dan sentiasa dimurahkan rezeki. Amin. Ya Rabbal Alamin.